تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم، إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إكيم إفهم. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyyah, Puan Mona Jasman. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rushdi alias bersama dua orang pelajar saya, Kamal dan Yusro, akan membantu tuan-tuan dan puan-puan di dalam rancangan ini insya-Allah. Diharapkan tuan-tuan dan puan-puan dapat mendengar dengan teliti perkataan-perkataan yang akan digunakan sebentar lagi, kemudian mengulang-ulang sebutan dengan betul. Kemahiran yang akan ditekankan untuk sesi ini ialah kemahiran mendengar dan menyebut perkataan dengan betul di samping makna yang diberi. Perkataan yang kita akan gunakan pada hari ini ialah wasala. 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 Maknanya dia telah sampai. Perkataan ini akan berubah hujungnya dengan tu, akan menjadi wasal tu. Maknanya saya telah sampai. Ana wasal tu. Saya telah sampai. Dan ia akan bertukar hujungnya kepada ta. Wasal ta. Maknanya awak lelaki telah sampai. Anta wasalta. Awak lelaki telah sampai. Dan perkataan ini akan bertukar hujungnya kepada ti. Wasalti. Maknanya awak perempuan telah sampai. Anti wasalti. Awak perempuan telah sampai. Saya akan menggunakan perkataan ini iaitu wasaltu. Saya telah sampai. Wasalta. Awak lelaki telah sampai. Dan wasalti. Awak perempuan telah sampai. Saya akan menggunakan perkataan berikut iaitu mata. Ma'ana mata ya Yusra? Bilakah? Bilakah? Bila saya bertanya kepada Kamal, saya akan bertanya mata wasalta. Ma'ana mata wasalta ya Kamal? Bilakah engkau telah sampai? Ilal fasli. Ma makna ila? Ila ke. Ke. Al fasli. Kelas. Kelas. As'aluka ya Kamal, mata wasalta ilal fasli? Wasaltu ilal fasli qabla qalil. Marratan ukhra ya Kamal, mata wasalta ilal fasli ya Kamal? Wasaltu إلى الفصل قبل قليل. ما معنى قبل قليل؟ سبنتار تدي. قبل قليل سبنتار تدي. وأنت يا يسرى متى وصلت؟ ما معنى متى وصلت؟ لك أنك تلح سمبا. إلى الفصل كلاس. نعم. أسألك يا يسرى متى وصلت إلى الفصل؟ وصلت إلى الفصل قبل الساعة. ما معنى قبل ساعة؟ satu jam yang lalu. satu jam yang lalu. Sebelum satu jam, maknanya satu jam yang lalu. مرة أخرى يا يسرى متى وصلت إلى الفصل؟ وصلت إلى الفصل قبل الساعة. Kemudian saya akan menggunakan soalan limaza. Ma makna limaza ya Kamal? Mengapakah? Nah, limaza wasalta. Apa maknanya Kamal?
Mengapakah engkau telah sampai? Mutaakhiran. Nah, mana mutaakhiran? Lewat. Lewat. Naam. Limadha wasalta mutaakhiran ya Kamal? Wasaltu mutaakhiran li'annani mashghulun. Ma makna li'annani? Kerana aku. Kerana aku mashghulun. Mashghulun sibuk. Sibuk. Nah. Ma makna wasaltu mutaakhiran? Saya telah sampai lewat. Li'annani mashghulun. Kerana saya sibuk. Nah. As'aluka marratan ukhra ya Kamal. Limadha wasalta mutaakhiran? Wasaltu mutaakhiran li'annani mashghul. Ya Yusra, limadha wasalti mubakkira? Ma makna mubakkira? Awal. Awal. Na'am. Ya Yusra, limadha wasalti mubakkira? Wasaltu mubakkira li'annani متحمسة للدراسة. ما معنى لأنني؟ كراني سايو متحمسة برسمانات للدراسة untuk belajar. مرة أخرى يا يسرى، لماذا وصلت مبكرة؟ وصلت مبكرة لأنني متحمسة للدراسة. ما معنى متحمسة للدراسة؟ Bersemangat untuk belajar. Kemudian saya menggunakan perkataan kaifa. Kaifa, ma ma'nahu ya Yusra? Bagaimanakah? Bagaimanakah? Wasalta, bila saya bertanya kepada Kamal, kaifa wasalta, ma ma'nahu Kamal? Bagaimanakah engkau telah sampai? Naam ya Kamal. Kaifa wasalta ilal fasli? وصلت إلى الفصل بالدراجة. ما معنى وصلت؟ سيد له sampai. إلى الفصل ke kelas بي dengan الدراجة basikal. Basikal. أسألك مرة أخرى يا كمال، كيف وصلت إلى الفصل يا كمال؟ وصلت إلى الفصل بالدراجة. وأنت يا يسرى، كيف وصلت إلى الفصل؟ وصلت إلى الفصل بالدراجة النارية. ما معنى بي؟ بمن؟ الدراجة النارية. ما معناه؟ موتوسيكل. موتوسيكل. كيف وصلت إلى الفصل يا يسرى؟ وصلت إلى الفصل بالدراجة النارية. بالدراجة النارية. Kemudian saya akan bertanya kepada Kamal daripada soalan-soalan tersebut. Ya Kamal, mata wasalta ila al-fasli? Wasaltu ila al-fasli qabla qalil. Ma makna qabla qalil? Sebentar tadi. Limadha wasalta mutaakhiran ya Kamal? وصلت متأخرا لأنني مشغول. ما معنى لأنني مشغول؟ كرانا سيسبو. كيف وصلت إلى الفصل يا كمال؟ وصلت إلى الفصل بالدراجة. ما معنى الدراجة؟ باسيكا. Kemudian saya akan mengulang soalan kepada Yusra. Ya Yusra, mata wasalti ila al-fasl? Wasaltu ila al-fasl qabla as-sa'ah. Limadha wasalti mubakkira? Ya Yusra. Wasaltu mubakkira li'annani mutahammisa lid-dirasa. Ma makna mubakkira? Awal. Awal. Mutahammisa? Bersemangat. Lid-dirasa? Untuk belajar. كيف وصلت إلى الفصل يا يسرى؟ وصلت إلى الفصل بالدراجة النارية. ما معنى دراجة نارية؟ متسكة. بارك الله فيكم.
بهذا انتهى وقت البرنامج، ونترككم في رعاية الله تبارك وتعالى، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جملة كتاب البسارة يوم